Dalam video Xperia 1 Mark kedua saya sebelum ni, saya nampak banyak penonton video tu yang sukakan Xperia ya. Tapi satu komen yang kebanyakan orang letak di bawah video tu, dia orang kata Xperia 1 Mark kedua ni memang mahal sekali. Jadi dalam episod Borak Gadget ini kita akan ceritakan tentang Xperia 5 Mark kedua yang lebih baru. Sama canggih, mungkin lebih canggih, okey, tapi harga lebih murah daripada Xperia 1 Mark kedua. Jason Smashpop di sini, kawan Borak Gadget anda. Okey, dalam episod ini seperti yang anda sudah tahu kan, kita akan cakapkan tentang Xperia 5 Mark kedua. Okey, smartphone daripada Sony yang menjadi kesukaan ramai sekiranya yang orang ramai-ramai tu telah cuba try test Xperia sebelum ni. Yang belum cuba try test memang dia tak akan tahu okey, Xperia ni ada apa yang baik kan. Okey, disebabkan kita akan cakapkan Xperia 5 Mark kedua, biar saya sharekan kepada anda 5 benda yang semua orang harus tahukan. Okey, benda pertama yang saya nak cakapkan tentang Xperia 5 Mark kedua, dia punya reka bentuk ataupun dia punya design. Okey, dia punya design sebenarnya nampak sangat-sangat sama, okey, ataupun similar kata orang putih dengan Xperia 1 Mark kedua. Sebenarnya semua smartphone daripada Sony ni design dia memang satu style saja, okey. Cuma ada perbezaan sedikit sahaja. 5 Mark kedua ni mempunyai skrin 6.1 inci. Oleh itu dia punya badan ni lebih kecil, okey, dan juga senang digenggam oleh tangan. Cap, dan dia punya sisi sudah pun dilengkungkan. Yang 1 Mark 2 ni dia punya sisi segi 4 kan, dia rata, tapi untuk Mark kedua ni dia melengkung. Disebabkan reka bentuk melengkung ini, okey, dan juga dia punya kenipisan 8mm sahaja dan juga keberatan 163 gram sahaja, Xperia 5 Mark kedua ni memang senang dipegang dan juga cantik diletakkan dalam poket. Sebab kenapa? Sebab kalau you letak dalam poket kan orang tak nampak you punya seluar tu ada bonjol. Tadi saya dah cakapkan dia punya skrin 6.1 inci kan. Sebenarnya semua skrin daripada Sony ni dia punya nisbah resolusi 21:9. Okey, sangat-sangat panjang dan juga sangat-sangat lebar, okey. Dan skrin 6.1 inci ini beresolusi HD, okey. Berbanding dengan Xperia 1 Mark kedua ni yang dia tu 4K resolusi, tapi ini resolusi HD, okey. Banyak yang cakapkan, okey, kenapa Sony buatkan skrin 4K? Bukannya mata saya boleh nampak. Saya nampak Saya nampak gambar video sama je, HD, 4K semua. Saya nak Saya nak refresh rate ataupun kadar penyegaran yang lebih cepat untuk main game, tengok video, scroll gambar dan sebagainya. Saya nak 120Hz. Sony terdengar kata-kata tu, lepas tu dia kata, bolehlah I bagi you skrin beresolusi HD, tapi kita tambahkan kadar penyegaran skrin 120Hz. Happy lah you, scroll lah atas bawah kiri kanan, main game pun cepat. Okey, sejak pelancaran Xperia 1 Mark kedua, kita semua tahu kan Sony sudah bertukar arah, okey, untuk menghasilkan smartphone yang digunakan ataupun menjadi kesukaan para juru gambar, okey, dan juga juru video profesional. Samalah dengan Xperia 5 Mark kedua ni, sebab dia ni datang dengan dua aplikasi, Photo Pro dan juga Cinema Pro, okey. Photo Pro ni adalah aplikasi kamera yang mempunyai interface yang sama dengan kamera alpha diorang. Untuk semua jurugambar yang menggunakan kamera DSLR alpha daripada Sony tu, diorang sudah pun tahu interface ni. Nak tekan ni untuk focusing, nak tekan ni tukar ISO, nak tekan ni tukar dia punya autofocus dan sebagainya, okey. Tapi jangan takut untuk semua yang tak suka tekan-tekan butang macam tu. Dia datang juga dengan kamera biasa. Kau lancar je kamera tu, kau tekan je, okey. Dan dia punya kamera ni mempunyai teknologi real time eye autofocus. Kamera dia tu boleh menjejak pergerakan mata, okey, serta merta, tak ada lagging dah. Okey, oleh itu semua gambar yang kau ambil, kau cicit macam tu kan,
semua gambar akan fokus kat mata subjek, haiwan ataupun manusia. Okey, dia punya kamera juga boleh mengambil gambar 20 bingkai sesaat. Dia punya video yang menggunakan Cinema Pro ni juga sangat-sangat mensinimakan. Okey, sangat-sangat sinematik sebab dia punya kawalan-kawalan manual ni boleh menghasilkan beberapa profil video yang kita tak dapat cari di smartphone yang lain. Cuma ada di kamera DSLR Sony sahaja, tapi Xperia ni sudah ada. Dia punya sistem penstabil ni tahap dewa. Okey, kau rekod je video tanpa tripod, dia punya video ni stabil macam Nabil. Kamera ni juga boleh merekod video 4K 120 fps HDR. Okey, ciri keempat yang saya nak cakapkan adalah ciri multi-screen, di mana kita boleh menggunakan skrin yang panjang ni, kita bahagikan kepada dua, supaya kita boleh menggunakan dua aplikasi pada masa yang sama. Multi-screen ni boleh dilancarkan menggunakan fungsi side sense. Side sense ni adalah butang lut sinar di sebelah sisi skrin, supaya kita tekan je dia akan lancarkan beberapa fungsi seperti shortcut, seperti aplikasi favorite dan juga multi screen. Dan cara untuk menukar-nukarkan aplikasi atas dan bawah ni juga sangat-sangat senang. Tekan je butang, tekan je, lepas tu kau scroll je pilihan kau, siap. Last sekali saya nak cakapkan untuk gamer-gamer yang suka main game menggunakan smartphone korang, Xperia ni mempunyai ciri game enhancer. Game enhancer ni bagaikan kau punya pembantu lah semasa anda main game. Sebab diorang ni boleh tolong sembunyikan panggilan, boleh tolong sembunyikan message supaya you punya gaming tu tidak akan dikacau. Dan juga anda boleh menggunakan game enhancer ni untuk meningkatkan prestasi phone anda. Maklumlah kan, Xperia 5 Mark kedua ni menggunakan Snapdragon 865 dan juga mempunyai bateri 4000 mAh. Xperia 5 Mark kedua ni juga mempunyai sistem untuk menggalakkan peredaran udara yang lancar di dalam phone. Dengan itu kau punya bateri akan tahan lebih lama, maksudnya kau boleh main game lagi lama menggunakan phone ini. Okey, itu dia 5 ciri-ciri yang semua orang harus tahu tentang Xperia 5 Mark kedua ini. Untuk semua yang tahu betapa hebatnya smartphone Sony ini dan juga tak cukup duit nak beli Xperia 1 Mark kedua, tak apa. Xperia 5 Mark kedua ini sama canggih dengan Xperia 1 Mark kedua ini, tapi harga dia cuma 4099. Tapi sekiranya anda tanya saya, Abang Jason, saya ada duit lah 5,000 lah, mana satu saya kena beli? Untuk saya suka memilih skrin yang lebih besar sentiasa. Oleh itu pilihan saya adalah Xperia 1 Mark kedua. Itu saja bora-bora gadget kali ini tentang Xperia, phone kegemaran ramai daripada Sony. Betul tak? Sekiranya anda peminat phone Xperia, letak saja komen anda di bawah. Sekiranya anda nak tengok video Xperia Pro, komen di bawah. Sekiranya anda sukakan video gadget macam ni, langgan ke channel ini, tekan butang langgan, tekan butang merah di bawah video. Join geng Smashpop, tekan butang join ataupun sertai. Sharekan video ni kepada kawan-kawan anda dan juga ikuti saya di TikTok dan Instagram, kita menari sama-sama @Smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.